거의 야야야 야슬라 약간 트랑라슬라 약하긴이야. 아 돌리바 안전이니까 안 돼. 가게. 아이망 이 춤이나 봐라. 그냥 월프로 나가나 이거 좀 비쇼 남창이야 나도 아이망. 아이망 아비 저렇게 하면 항상 만나러 말고 아비 승리라 이나고. 我的不要做啊！咱们那边给阿弟尼亚啥罗没那阿姨们阿弟们家儿子啥罗么？比兄弟们快来那个啥尼，走走不拉开那罗阿弟，阿弟诺么尼？I don't have money。我来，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 
Hello. Am I looking good? Kakai si bisa ni sosma bang bang na. The 49 rupees aro 79. Okay. Pabu ni sandal. Pouch rang donga. School bag rang donga. No cost lah nak kata carpet rang donga. Kitchen no kam kana kata ya donga. Siang ni design dong bas. For the sisla. Ah, dekali. Jaruk tu mega sa. Mereka bawa mana rok ni ke bawah? Mana kau berak aku jahat deh. Dah umpun deh tangga bayi saya baca kali kali umi ya. Jangan ya cenderung kau cuba ni kawan. Kisah kau pun. Kisah kau pun blog. Blog nanti sehari ngarai video. Bicaranya cerah sih, bayangannya. Bicaranya cerah, ni kah nak sih. Oh, bos tu dia tak kerja, mak aku. Ah, ni ah, kakak ni tak. Ia saya ciri pada tuan, dia kemudian saya ciri dia, mereka tawel yang noro. Aku nak muksuna, mukang lepak na, kitchen atau na, tak kebarang tuan. Hey, pilau bos susu na, kiu tuan yang tuan kasih ibu sayang ni. Michael, bah, Kanangnya kene, celak belok kerak kani wey. Iku berana ka? Hai, bapa kusak kusak kusak. Cak aku dengit cak i. Ini cuma kadang orang ni ada, aku kan bukan kadang macam ni. Ya, sekarang ni boxer doang. Ya, sekarang ni boxer doang. Hai, Robo. Sikit tu. Aina ni, hai. Aku lupa di Nino, berasa suka dengan Aina Nusa. No. Wow, Google suka dengan Aka. Dino ni, bako kanini kira-kira. Ya kau sahkan lagi kan? Ya, saya. How do I'm looking? Oh my gosh. Nama ni kiamat. Kerja mama. Kerja mama nak buat apa? Kalau kerja aku buat kerja mungkin jangan di video lagi jauh blog kan kayak jauh. Ayo shirt selesai. Pantai. Ini nak buat apa? Ini kau pantai yang nak saya nak.
Oh, hello?